Cik Pontianak, saya Muni. Ini Mubin, abang kembar saya. Dan yang si sengal ni yang cucuk paku kat awak tu, Farid, sepupu kita. Oh, awak cucuk paku kat tengkuk saya. Ah, lagi tanya dulu. Sepupu tu apa? Sepupu tu macam bapak diorang ni dengan bapak aku adik-beradik. Jadi, anak-anak kepada bapak-bapak kami dipanggil sepupu. Oh, cousin. Sebenarnya, semalam saya bukan nak bunuh korang. Saya nak ikut korang sebab saya nak jadi manusia. Aha. Kenapa eh? Entahlah. Sebab korang macam bebas nak pergi mana-mana. Lepas tu, hidup korang mesti seronok kan? Entahlah, seronok ke? Seronoklah. Hidup aku seronok. Aku tak tahulah. Kau tak boleh belah kot. Cik Pontianak, kita nak panggil kau ni apa eh? Siti? Siti? You? Like, nama tu dah komersial sangat. Like, so 80s. Lain. Nur. Benda nama lain boleh tak? Yang asal ni kau dari hutan, panjat pokok cabuk, malam-malam takut kau orang. Tak tahulah. Apa-apa je lah asalkan sedap. Ponti je lah senang. Ha, kan senang. Tak terbelit-belit lidah aku nak sebut. Siti Nur Ponti okey tak? Ponti je. Eh, nanti kalau mak bapak aku balik daripada kursus, apa aku nak cakap pasal Ponti eh? Kalau cakap kawan Facebook Muni dari Singapura, okey kan? Kan senang kalau kau terus terang dengan Mak Long dan Pak Long yang kau bawa kawan Facebook dari hutan. Aku ni misalkan korang ke? Eh, taklah Ponti. Farid ni je drama lebih. Hah? Yang penting, kita rapat hari. Kenapa kau buat tembangan tu? Kami nak buat bunga ni bahan kajian. Kau dulu kena ambil, aku tak kisah. Sebab ada banyak bunga harum ke malam. Tapi sekarang, sebab orang macam kau ni tinggal sebatang je tau. Alah, nanti tumbuhlah balik. Datuk, kau nak buat apa dengan bunga ni? Kita buat jeruk. Buat eksperimen lah, apa lagi? Eksperimen bendanya. Itu akan aku fikir kemudian. Handsome. Dalam library tu, I have to act nerdy but cool. Rimas tak? Ni
mesti you stress sebab untuk extra credit tu kan? Habis tu, you ingat I stress bila Prada buat sales and I tak ada duit? Itu je? Jeez, relax lah. Relax macam mana I tak nak fail, tahu tak? Ha? You tahu kan, nak tak nak kena juga lulus. Kalau tak habis dah sangkut semua subjek bio I. Ayuh, tapi nak buat macam mana? You yang cek pasal, asyik nak party, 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 party kan? Ya, wah. You ni nak tolong I ke nak buat apa? Ha? Membebel je macam nenek. Stress I lah macam ni. Sophia darling, chill out. Okay, tak payah stress-stress sangat. Nanti cepat tua. And you don't want to join your mom's Botox party, okay? Hazwan! Apa dia buat kat sini? Dia dah grad kan? Lah, kan you dumb dia semester lepas. Lepas mungkin sampai semua subjek dia fail. Tak ingat? Dah tu, dia kena extend lah. And sekarang dia kena kerja part-time kat kedai buku. Tolong parents dia bayar grant college. Kenapa kata tu sekali? Well, pasal you lah DJ macam ni. You tinggalkan dia untuk si Barry anak Datuk tu. And last-last, Barry tinggalkan you juga kan? Come on, that's history baby. Tapi sekarang ni, I nak dia balik. Hi Hazwan. Sophia. Wow, you look bad. Been looking out? Yeah. You nak apa? I nak minta tolong you. I dengar you kerja kedai buku kan? Ah, I ada nak cari buku ni. Ada 2-3. Boleh? Boleh. So, you dengan siapa sekarang? Ceritalah. I single. Kenapa? Jadi macam ni lah budak-budak kat kolej, eh? Korang pun belajar kat kolej juga, kan? Ya. Tapi korang mesti bukan student fashion, kan? Tengok lah ni. This. Kita orang budak biotech lah. Korang semua tak boring ke duduk malam-malam macam ni, terperuk je kat rumah? Boring tu boring lah juga. Tapi nak bawa macam mana? Dah aku kena duduk dengan dua sepupu aku yang skema ni. Habis tu apa kata kita keluar? Apa? Keluar jalan-jalan. Cepat-cepat bangun. Kena diri sini, mobil. Sekarang tutup mata. I broke never. Tada! Assignment kamu semua hari ini, saya ada beberapa titik yang kosong dan saya punya saya. Wah, bestnya. Sekejap. Korang dah? I belum. Kalau dia boleh tukar daun je duit, takkanlah baju kita tak boleh tukar baju kelabing lah. Betul? Ponti, boleh tak kalau tukarkan kereta kancil Farid tu jadi kereta Evo 7? Mungkin bila saya tua, power saya lagi banyak. Sekarang tak boleh. Ini je, okey? Eh, tapi kalau ia pun nak tukar baju kita orang macam ni, apa kata kau bagi kita orang mandi dulu? Kita orang tak mandi. Kau je tak mandi malam. Oh, ada banyak hal, Farid. Jom. High five. I buat pipi. Cantik tak? Doktor pula kat sana cantik. Doktor pun cantik ni. Doktor baik-baik. Kejap. Anak ikan baru meletup. Taste mak. Anak ikan sekarang kalau kau tak spedo Johara, ya, apa no? Kalau akak nak kita orang pun tak perlu nak spedo. Kita orang dua ni comel. Awak juga comel. Comel.